Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Dunia 11 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menghadiri Expo China ASEAN 2023 dan Sidang Kemuncak Perniagaan dan Pelaburan China ASEAN di Nanning International Convention and Exhibition Center pagi ini. Untuk laporan lanjut, kita bersama wartawan Muhammad Najib Mashor. Silakan, Najib. Terima kasih, Diati. Jadual padat menanti Datuk Seri Anwar Ibrahim sepanjang lawatan kerja sehari ke Nanning hari ini akan diteruskan dengan ucap tama oleh Datuk Seri Anwar bersama pemimpin-pemimpin ASEAN. Beliau kemudiannya akan mengadakan lawatan ke Pavilion Malaysia sebelum bergerak ke mesyuarat dua hala bersama rakan sejawatnya dari China, Li Xiang, pada 11.30 pagi. Beliau turut dijadual makan tengah hari yang akan dihoskan Perdana Menteri China Li Xiang di Liyuan State Guest House sebelum mengakhiri lawatan dengan mempengerusikan dua mesyuarat penting bersama China Communication Construction Company dan syarikat telekomunikasi Huawei. Turut mengiringi beliau ialah Timbalan Menteri Luar Datuk Muhammad Alamin, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Nga Kau Min, dan Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Chan Fong Hin. Beliau dijadual pulang ke Malaysia pada pukul 4.30 petang. Sekian laporan Muhammad Najib Mashor, Nanning, China, Berita RTM. Turki boleh berpisah dengan Kesatuan Eropah jika perlu. Ankara juga dijangka menamatkan bidaan untuk menyertai blok tersebut. Presiden Recep Tayyip Erdogan berkata EU kelihatan cuba menjauhkan diri daripada Turki. Menurut beliau, Turki akan membuat penilaian sendiri mengenai laporan baru-baru ini yang diterima pakai oleh Parlimen Eropah. Laporan itu menyaksikan EU mengkritik Ankara kerana gagal mencapai kemajuan dalam beberapa aspek. Ini termasuk pencabulan hak asasi manusia dan penghormatan terhadap kedaulatan undang-undang. Selama lebih dua dekad, Turki telah berusaha untuk menjadi ahli blok 27 negara itu. Namun proses penyertaan menunjukkan kemajuan yang terhad disebabkan pelbagai jurang wujud antara Ankara dengan Brussels. Sejak 2018, proses rundingan penyertaan telah dibekukan. Dua empangan yang pecah semasa taufan Daniel membadai Libya hingga meragut beribu-ribu nyawa di Pelabuhan Derna tempoh hari telah retak sejak tahun 1998. Pengumuman mengenai hasil siasatan berhubung keruntuhan empangan Abu Mansur dan Al-Bilad itu dibuat peguam negara Al-Siddiq Al-Sur. Menurutnya, kerosakan telah dilaporkan oleh pengendali kedua-dua empangan tersebut. Namun, ketidakstabilan politik menyebabkan usaha membaikinya kerap tergendala. 14 maut selepas sebuah pesawat terhempas di Amazon, Brazil. Gubernur negeri Amazonas Wilson Lima menerusi catatan di akaun X memaklumkan korban terdiri daripada 12 penumpang dan 2 kru kapal. Tiada mangsa yang selamat. Ketika kejadian, pesawat terbabit dalam perjalanan dari Manaus ke Barcelos. Kesemua mangsa merupakan rakyat tempatan. Sukan badminton terbuka Hong Kong, bergu wanita negara Pelitan M. Tinah kini selangkah sahaja lagi untuk merangkul kejuaraan pertamanya tahun ini. Pilihan keenam itu dijadual menentang Apriyani Rahayu, Siti Fadia Silva Ramadanti dari Indonesia dalam perlawanan akhir pukul 2 petang nanti. Mereka mara selepas menyingkirkan pasangan Thailand di separuh akhir. Rahayu Silva Ramadanti pula menewaskan wakil Denmark. Kali terakhir Pelitina bergelar juara adalah di Terbuka Perancis 2022. Seterusnya beralih ke bola sepak. Liga Perdana Inggeris, Manchester City bangkit daripada ketinggalan untuk menewaskan West Ham 3-1. Menyaksikan penyerang Belgium berusia 21 tahun Jeremy Doku menjaringkan gol pertama bersama The Citizens. Dua lagi gol disumbangkan Bernardo Silva dan Erling Haaland. Jaringan tunggal lawan diperoleh menerusi James Ward-Prowse. City kini kekal di tangga teratas liga dengan 5 kemenangan berturut-turut. Dalam aksi lain, Liverpool menewaskan Wolves 3-1, Manchester United kecundang 1-3 kepada Brighton, Aston Villa kalahkan Crystal Palace 3-1 dan Fulham 1-0.
Sekian berita yang disunting oleh Amy Norliza Adnan dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan. Assalamualaikum.